Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan bercakap hari ni pasal sebuah filem Grade B. Aku sebenarnya, aku tak mahu tonton pun filem ni. Aku terbuka dengan tak sengaja pagi tadi aku buka HBO Go. Asal aku nak tengok Netflix. Lepas tu aku macam boring lah tengok Netflix, kita tengok HBO Go lah. Bila aku buka-buka HBO Go, dia terkumpang lah satu filem ni. Tajuknya ialah Jitsu. Okay, filem ni filem tahun 2020, tahun lepas. Okay, yang buat aku tertarik sebab filem ni ada Nicolas Cage, ada Frank Grillo dengan apa ni, Tony Jaa. Okay, jadi aku pun tekan butang play, aku pun tengok. Ya Allah, murung sungguh lah aku tengok cerita ni, aku tak tahu nak kata apa. Okay, kita akan bercakap pasal filem Jitsu ni. Dah lala aku tonton, jadi aku nak ceritalah pengalaman aku. Okay, kita intro dulu. Okey, Jitsu ni ialah sebuah filem aksi mempertahankan diri. Filem ni bukan daripada Thailand, dia bukan daripada India, tapi ianya daripada Hollywood. Filem ni kalau aku google dia, filem ni dipromosikan daripada pengarah apa benda tah yang terkenal jugalah, tapi aku rasa macam tak adalah terkenal mana, aku pun tak kenal siapa dia. Dan filem ni menampilkan Nicolas Cage, Tony Jaa dan Frank Grillo. Tapi kalau tengok dalam kredit, Nicolas Cage dengan Tony Jaa ni memang the last sekali. Dia dituliskan nama dekat kredit last. Seolah-olah macam penampilan khas sahaja. Okay, sebab aku pun layan. Okay, cerita dia berkenaan dengan seorang lelaki yang pada awalnya larilah daripada serangan makhluk asing. Makhluk asing ni ala-ala makhluk asing dalam Predator tu. Dia boleh ada invisible, kuasa invisible apa semua kan. Tapi ini Predator Grade B lah. Okay, so dia terdampar dekat dalam, dia jatuh dalam laut and then ditemui oleh sepasang nelayan. Okay, nelayan Vietnam. Cerita ni berlaku dekat Vietnam. Okay, ketika US masih menjajah di sana lah. So si nelayan tadi bawa si lelaki ni yang mana dah diletak ubat lah, dijahit apa semua luka-luka dia, pergi ke markas Amerika Syarikat. Okay, starting from there, rupa-rupanya dia dah hilang ingatan dan dia try to recover balik. Kenapa dia berada di situ, apa yang menyebabkan luka-luka dia. Dan akhirnya they find out that yang lelaki ni ialah sebahagian daripada tim yang mana melawan. Okay, melawan dengan alien. Maksudnya ada satu alien ni setiap 6 tahun sekali dia akan main melalui komet tau. Komet, okay, cerita dia sangat-sangat tak masuk akal. Okay, main daripada komet. Okay, setiap 6 tahun komet tu akan jatuh kena dekat satu kuil. Okay, so alien tu akan keluar daripada kuil tu, akan cari seorang contender ataupun seorang pesaing untuk dia bertarung. So kalau alien dengan manusia tu bertarung dan one of them kalah atau menang, okay, maknanya dia tak akan serang manusia-manusia lain. Maksudnya kalau kata one day ada manusia tu lari daripada pertarungan tersebut, yang terpilih tu lari daripada serangan tersebut, maka alien tu akan serang bumi. Okay, so cerita dia macam tu lah. So itu cerita ni lebih kepada macam mana dia orang cuba untuk musnahkan alien ni dan untuk cuba fight balik. Ada sebab dia rupanya dia melarikan diri awal-awal tu. Dan adakah dia berjaya musnahkan alien tu ataupun alien tu akan tamatkan rakyat bumi? Itu cerita dia. Okay, filem ni memang kalau kita tengok memang adaptation, okay, daripada komik. Kalau kita ikut yang aku faham, filem ni adaptation daripada komik. Okay, tapi komik pun aku tak pernah kenal, aku tak tahu. Tapi aku rasakan yang filem ni is the worst movie yang dilakukan oleh Tony Jaa, Frank Grillo dengan Nicolas Cage. Tolak tepi lah Nicolas Cage ni. Nicolas Cage ni dia memang suka filem Grade B. Dia macam ada orang bagi duit saja kan, dia on. Okay, filem style apa dia tak kisah. Okay, tapi untuk Tony Jaa, untuk Frank Grillo, aku rasa filem ni sangat-sangat worse lah. Aku rasa macam, oh, macam mana dia orang boleh accept this tawaran ni. Aku rasa macam cukup-cukup hampir lah macam tu ni. Aku rasa tak payah tonton, tak apa. Tapi kalau siapa nak sakit kepala, nak rasa-rasa lama, tak rasa stres, lama, tak rasa murung, ha, layan lah cerita ni. Okay, kita akan cakap dari segi teknikal dia sikit-sikit. Okay,
First kali storyline dia. Okay, storyline dia pada aku untuk filem Jitsu ni sangat-sangat serabut. At first cerita ni fokus kepada seorang lelaki yang nak try recover dia punya memory. Okay, tapi cerita ni bila sampai ke pertengahan, dia diperkenalkan dengan beberapa karakter lah, a team of character, yang mana sebenarnya dia orang ni ada satu pasukan lah untuk melawan alien ni. Okay, tapi masalahnya sekarang ni apabila team tu muncul, okay, pengembangan karakter dia orang ni memang sangat-sangat tak jelas. Dan terlalu banyak karakter start muncul dekat pertengahan filem sampailah ke akhir. Dan setiap karakter tu pengembangannya tidak ada. So benda ni menyebabkan feeling untuk kita rasa empathy, kita nak rasa kesian, nak rasa seronok dengan setiap karakter tu agak-agak kurang sampai. Especially watak yang aku nak highlight sikit lah. Bukannya aku tak suka Tony Jaa ke apa ke, tapi bila kau masukkan pelakon Tony Jaa, okay, Tony Jaa lah, aku nampak macam there are something yang macam tak kena tau. Sebab watak Tony Jaa ni, dia macam watak penting tapi selalu off camera. Dia macam keluar daripada kamera. Dia ada dekat situ tapi wataknya tak difokus mana. Jadi aku tak faham lah kenapa watak dia ada dekat situ. Apa point dia? Apa dia punya peranan? Sebab aku tengok watak Tony Jaa ni daripada sampai awal, daripada awal dia kemunculan dia yang dekat dia pergi selamatkan watak hero kita ni. Watak dekat situ je yang dia menyerlah. Lepas tu selebihnya watak dia banyak off camera dan hanya sekali sekala masuk kamera dan tak ada peranan yang jelas. Dan di babak akhir pun Tony Jaa pun tak ada fighting yang gepak macam sangat bah, untuk penutup. Sebab dia pelakon yang orang nak tonton kot. Jadi kau shapekan watak Tony Jaa ni sekejap on off on off, lepas tu cerita dia pun tidak dikembangkan dengan baik. Iyalah, dia bukannya pelakon utama, tapi pada aku kalau dah kau letakkan watak yang memang mampu nak menarik penonton untuk tonton, kau kena develop sikit lah cerita watak tu dengan bagus. Kan, kita ambil Frank Grillo. Aku rasa Frank Grillo punya character development lebih bagus lah. Walaupun dia pun sekadar dia punya level kemunculan watak tu sama je lah dengan Tony Jaa. Okay, cuma Frank Grillo ni watak lebih bagus lah. Dan untuk Nicolas Cage, okay, itu mungkin sebab dia punya watak tu lebih utama sikit. Jadi aku rasa okey lah kan. Tapi kalau nak bercakap pasal lakonan Nicolas Cage dalam filem ni, memang sangat-sangat cringe gila. Bila tengok dia ucapkan dialog tu, especially waktu scene dia lawan dengan hero kita ni, yang mana in the end itu ialah anak dia. Okay, twist yang sangat-sangat tak masuk akal. Okay, dialog-dialog dekat dalam scene tu memang sangat-sangat cringe. Aku rasa macam pelik dialog ni, macam tak kena je kan. Tapi aku rasa Nicolas Cage pun try untuk deliver dialog yang dah diberi, dan aku rasa kan benda tu hal yang tak patut lah. Maksudnya macam dialog tu not fit to his character. Dan aku rasa kan karakter dia yang dipanggil sebagai old man sangat-sangat macam kelaut lah kan. Mungkin digunakan Nicolas Cage just untuk attract people to watch the movie. Tapi kalau siapa yang terpancing dengan Nicolas Cage, terpancing dengan Frank Grillo, terpancing dengan Tony Jaa, aku rasa akan get into trouble lah. Macam aku, aku pergi tonton filem ni waktu pagi-pagi dah aku rasa kan banyak benda lah aku nak letak pasal filem ni. Okay, tapi tak apa lah, filem ni pun filem Great B, bukan filem Warner Bros, bukan filem 20th Century Fox, bukan filem Disney lah apa kan. Jadi kita boleh expect lah level tak kat mana. Tapi selalunya filem yang Great B pun ada yang berkualiti. Tapi untuk Jiu-Jitsu, filem ni memang sangat-sangat sukar nak digambarkan dia punya keterukan. Aku tonton fighting filem ni. Filem ni punya fighting memang nampak lame. Macam mana cakap kan? Nampak macam feeling tu tak ada tau. Macam bila kita tengok, yes, they are fighting. Tapi fighting tu tak adalah sampai kita rasa macam best. Gitu. Aku tak tahu nak salahkan choreographer ke, nak salahkan cameraman ke. Tapi aku tak dapat nak feeling tau. Feeling yang paling best lah, fighting filem ni yang paling best sekali aku rasa ialah scene waktu Tony Jaa tu saja. Waktu Tony Jaa datang selamatkan si hero ni. Sebab kebanyakan scene tu di shot seolah-olah nampak macam one take.
Okay, lepas tu ada switching between first point of view dengan third point of view, yang pada aku memang sangat-sangat awesome walaupun nampak pelik sikit. Tapi rasanya benda tu take yang sangat-sangat fresh lah untuk filem ni. Ada percubaan untuk jadikan visual filem ni nampak lain daripada yang lain. Tapi the story itself was so not good. Memang tak bagus dan aku agak kecewa lah dengan dia punya storyline. Okay, tapi aku ulang balik, filem ni ialah filem grade B. Jadi kalau kita nak kutuk lebih-lebih pun, memang kita faham dah grade B ni level macam mana. Okay, jadi kalau siapa yang nak tonton filem ni sekarang ni ada dekat HBO Go ketika aku sedang review ni. Mungkin ada yang dah tonton lah kot. Dan aku rasakan filem ni aku tak mampu nak bagi markah lebih-lebih. Aku hanya bagi markah filem 1.5 sahaja. 1.5 daripada 5. Okay, pasal apa? Sebab satu, kekurangannya ialah watak Tony Jaa yang tenggelam timbul. Aku bukan nak kata aku fan dia apa, tapi kalau katakan nak shape watak yang bagus, kau kena shake elok lah kan. Ini sekejap ada sekejap tak ada, lepas tu watak dia hilang tak ke mana, dialog pun tak tahu apa, tak bagus. And then Nicolas Cage, watak dia sangat-sangat kaku, dialog dia memang sangat-sangat keras dan rasa macam tak masuk tu. Then the story itself, walaupun dia adapt daripada komik, the way they adapt the comic is not really macam bagus lah, macam tu aku cakap. Macam there should be the, ada lagi kot cara untuk baguskan adaptation ni instead of just like this. Kalau aku nak bercakap pasal alien dia, alien dia yang pakai suit apa semua tu, itu aku okay je lah sebab inilah filem grade B. Jadi kita boleh nak expect lah alien tu ada CGI yang kemas apa semua. Lagipun filem ni ada grade B pun, kalau kita tengok kan, dia punya CGI filem ni yang paling tak boleh belah tu waktu dia baling-baling-baling benda macam yang ninja tu kan. Okay, merata-rata dia pergi, satu pun tak kena. Dia macam CGI tu macam bubuh lah, tembak biar dia berjalan pergi mana ikut lebih kurang CGI punya team macam malas sikit lah kot, rosak. Dan itu sajalah komen aku kan. Sebab nak komen lebih-lebih pun, filem grade B, dan kita boleh harapkan lah grade B ni level mana. Okay, so itu sajalah. Terima kasih kerana menonton untuk review kali ni filem Jiu-Jitsu. Okay, insyaAllah nanti kita ada review-review filem lain pula. Kalau sempat, kita akan, aku akan ada lagi kot 2-3 filem yang aku dalam sedang tonton, yang aku sedang tonton. Okay, terima kasih. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.